Razak Uthman, rakan niaga kepada pengarah urusan JPAK Holdings, Saidi Abang Samsudin, dimaklumkan wang RM5 juta yang diletakkan dalam dua beg pakaian semasa di Maybank Cawangan Medan Tuanku ialah untuk RM. Saksi ke-8 kes rasuah Datin Sri Rosmah Mansor itu memaklumkan perkara berkenaan di mahkamah hari ini, iaitu hari ke-10 perbicaraan. Saidi mengajak Razak menemani beliau membeli beg bagi mengisi wang yang ingin dikeluarkan daripada bank. Selain membantu Saidi memasukkan wang RM5 juta ke dalam dua beg pakaian semasa di bank, saksi kemudiannya turut membantu Saidi memasukkan beg tersebut ke dalam sebuah kenderaan di Pavilion. Beliau hanya dimaklumkan Saidi yang wang tersebut ialah untuk RM sebulan atau dua bulan selepas kejadian. Pada prosiding sebelah pagi tadi, pihak pembelaan melakukan pemeriksaan balas terhadap saksi ketujuh pendakwaan, iaitu Timbalan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Pengurusan Kementerian Kewangan, Dato' Uthman Smail. Dato' Uthman memberitahu mahkamah setakat pengetahuannya hanya bekalan diesel dan penyelenggaraan penjana tenaga diesel di sekolah-sekolah Sarawak dijalankan JPAK Holdings setakat ini, bukannya sistem solar hybrid di bawah kontrak Kementerian Pendidikan. Perbicaraan bersambung 9 Mac.